Bini dengan orang tua dia lebih tok laki lagi. Kerana bini bila dia berlaki ada tok laki dah, dia kena hadap ke tok laki dia. Lebih pada orang tua dia. Jadi dia nak kelik, nak pergi mana, kena dengar. Kena dengarlah orang panggil tok laki dia. Kena minta izin. Tengok masa Rasulullah ke. Okay? Masa Rasulullah, seorang tu minta Rasulullah. Cik dia, dia tek, rumah dua lapis. Rumah dua tekak. Dia tengok orang yang berderu. Dia tanya orang. Mari mana? Kata, lah, mu tak tahu lagi. Cik mu dah sakit. Cik sakit. Dia pun tanya, ya Rasulullah, boleh tak aku nak turun tengok cikku ni? Nabi kata, mu minta dah izin kepada lelaki pagi tadi. Lelaki yang tubik kerja pagi. Tubik kerja pagi. Ya tak, ya Rasulullah. Jangan turun. Jangan turun. Duk start lah. Orang koyak tu mati dah. Cikmu tak ada dah. Kita, ya Rasulullah, boleh tak aku nak turun nak tengok muka cikku kali terakhir? Rasulullah tak. Mu minta izin tak? Tak. Duk situ. Jangan turun. Itu ni berlaku rasa Nabi. Jangan turun. Haa tu. Duk start, orang usung tu baik lah nak kubur dah. Ya Rasulullah, boleh dah aku nak pergi hantar cikku kali terakhir di kubur. Nabi kata, mu minta izin ke dah? Dah ya Rasulullah. Duk situ. Pas kita tak ada apa tangga tu, pergi perak. Pergi perak. Dia kata, tak, tak, lelaki. Lelaki tak kain mana. Cara eh. Gitu nak ayat tu. Ha ni nak ayat tu. Tu imej para-para sobat. Imej pada persahabat. Jalan tak dasar Islam. Tak dasar Islam. Noyak tu. Noyak tu comel. Bos yak lah kau ada. Dia tu lelaki dia tu bikin kerja jauh. Dia tak ada nak minta lelaki tak tahu tak. Cik dia sakit. Noyak tu tu zerah. Kalih Nabi tak uri. Sudah sipir siap lah kau dah. Jibril mari nyok jumpa dengan Nabi. Sudah dah. Jibril kata, ya Rasulullah, munggi royak lagi ke budak tina tu? Munggi royak Rasulullah. Nabi kata, royak. Gapo Jibril dia? Royak kata, dosa cik iya ada sikit sebanyak tu. Apa habis? Kerana dia to'ak untuk lelaki dia. Ha, tu. Ha? Tak. Dosa cik dia tu ada lagi sikit sebanyak hak Tuhan tak apung tu. Tuhan apung habis kerana dia taat kepada tok laki dia. Anak dia tak boleh turut tengok cik dia sekalipun. Dosa cik dia Tuhan apung dengan sebab dia taat tok laki. Pak kita dak pergi berat. Tu nak royak kata kelebihan dia. Tapi Nabi tak pergi. Tu nak royak tu. Dosa cik dia dalam kubur kita tabuh tu. Walau dia tak boleh tengok, tapi dosa tu hak pun dengan sebab dia to'ak untuk lelaki. Tu besar. Pak kita tak nampak kot tu mah tu. To'ak tu yang mana ikut dia lah. Apa dosa tak dosa pun. Cik kita ikut dia lah. Baik kita tak mana. Jaga tu kita. Tak kata. Ni nak yang terbesar to'ak ni. Tapi bukanlah maksudnya tak boleh padu kau ibu bapa. Tapi nak ayat tu, kita nak buat gapo tak boleh buat bebas bila kita jadi bini orang. Okay. Kena royak ketuk laki, kita ni ada tuan dah. Ada betul laki tak boleh, dia kena taat dengan ibu bapa dia. Tidak. Ibu bapa dia kata, dia kena pada. Bini pun dia pada, ibu bapa kena pada. Walau dia pun jadi tuk laki orang dah pun, dia tak terlucuk dengan ibu bapa dia. Bini tak, kena duk, wah arahai tuk laki. Tu nak ayat. Kena ingat molek lah. Kita nak pergi mana nak ayat. Baik, tu nak pergi situ. Baik, nak klik tengok mix tak apa deh. Oh, dia kali ni dia pukul 12 nak klik orang ni lah. Oh, nak pergi dengan itu ni. Nak gendong dengan dia pergi setah apa deh. Haa, minta. Oh, pergi klik lah. Kita bawa lah kaca lah. Bawa gotu lah. Saka lah. Klik tengok mix kita. Peluk mix kita kecil lebih kurang. Beli bubur ke tengah jalan lagi kak. Klik makan nasi dengan mix apa ni kak. Mamek nak klik dah mix deh. Oh, tak boleh ni. Oh, kita royak tu nak klik. Belum kurwa belah ni, mak deh. Maaf, tik. Kita mak deh. Maaf, tik. Haa, klik. Tapi royak betul laki. Royak pada betul laki kita.
Ha, ni kadae kita noyak tu.